الحمد لله الواحد القهار مقدر الأقدار ومصرف الأمور على ما يشاء ويختار ومكبر الليل على النهار وجعله عبرة للأبصار واشهد أن لا إله إلا الله العزيز الغفار واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. قال الله تعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. تزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Tidak bermakna rahmat Allah. Maka kita dapatkan takwa di dalam jiwa dengan bersungguh-sungguh, bertawab dari segala dosa dan menjaga segala yang diperintahkan, serta menjauhi segala kemungkaran dan kemaksiatan. Sesungguhnya hanya dengan takwa kita akan meraih kasih Allah, mampu tenang dengan dalam kebaikan, sabar menghadapi ujian, berdoa menerima ketentuan. Sesungguhnya takwa akan diperlukan bagi mencapai kebahagiaan di dunia sebelum kebahagiaan di akhirat yang berkekal. Sejajar dengan kemudian mendapatkan kasih sayang Allah dan ketaatan dalam kehidupan khutbah pada hari ini akan menceritakan tajuk luasnya kemampuan ya Allah. Para tetamu Allah yang dirahmati, sedarkah kita betapa rahmat dan maghfirah Allah amat luas kepada semua makhluk. Malah kita semua mencipta, ketika mula menciptakan segala makhluk, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyediakan limpahan rahmat yang meliputi semua makhluk. Rahmatnya semasa sentiasa memenuhi perkataan. Inilah yang dikatakan dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bersabda, "Lamma qadallahu al-khalq kataba fi kitabih fa indahu al-arsh inna rahmati ghalat ghadabi." Bermaksud, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan penciptaan makhluk, Dia telah mencatat di dalam kitabnya berada di sisinya di atas arsh bahawa sesungguhnya rahmatku meliputi kemuliaanku. Subhanallah. Lihatlah betapa besarnya kasih sayang Allah sehingga Dia membutuhkan rahmatnya mengatasi kemuliaannya kepada hamba-hambanya. Semua ini diperuntukkan agar uang keselamatan dan kesehatan di dunia dan akhirat terbuka luas untuk kita, agar semua hamba yang terlanjur melakukan dosa maksiat dapat membersihkan diri sendiri dengan bertaubat dan beristighfar. Sungguh semua perbuatan dosa pasti akan mudah rasa resah gelisah dalam jiwa, hilang keterangan dan kebahagiaan akibat setitik-titik hitam yang menolak. Maka dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan keampunan segala dosa. Ia bertujuan untuk mengembalikan kepada hamba yang tidak bersalah. Inilah yang dari Surah Az-Zumar ayat 53. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Innahu huwal ghafurur rahim. Bermaksud, katakan wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku telah melampaui batas dalam diri mereka sendiri dengan perbuatan-perbuatan maksiat. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah, kerana sesungguhnya Allah
Bila Dua yang maha pengampun dan maha pengasih. Sidang jemaah yang dirahmati Allah. Lihatlah dalam sekitar beberapa pesannya rahmat Allah pada semua hamba. Dia menyatakan kesediaan untuk mengampunkan semua dosa dan maksiat yang dilakukan beliau. Sesungguhnya ialah Kami yang maha pengampun lagi maha pengasih. Namun sekali rahmat dan pengampunan yang luas ini, apakah pasti kita termasuk dari kalangan hamba yang mendapat rahmatnya? Apakah kita pasti bahwa kita telah selamat dari Tuhan? Perlu disadari, meskipun rahmat dan pengampunan Allah begitu luas, ia bukan bermaksud kita boleh terus ramai dan ramai kerana masalah dan berdalam hari di dunia ini. Akibatnya mereka terus melakukan dosa di samping mengharapkan keampunan. Taubat sering ditangguh-tangguh dan akhirnya dilupakan terus. Ada yang beranggapan bahawa taubat hanya perlu dilakukan bila menjalankan usia sedia. Persoalannya, apakah ada jaminan bahawa setiap kita hanya akan mati setelah menjalankan turun? Bukankah salah kita dapat berita tentang kematian? Ia tidak mengenal usia muda atau tua. Ingatlah, tanggapan sendiri yang pasti mengundang kecelakaan, kelalaian dan maksiat dilakukan secara berterus-terang selama hidup dan akhirnya mati dengan yang sangat menyedihkan tanpa bertaubat, tanpa amalan lagi, tidak mendapat ampunan Allah. Bayangkanlah apakah akibat yang akan ditanggung oleh seseorang jika mempunyai ajal dalam keadaan sebegini. Adakah syukur atau berada? Maka inilah bermuhasabahlah nilai akhir kita sebelum kita dinilai oleh Allah. Itulah amalan kita sebelum kita hidup oleh Allah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah. Sebenarnya luas pengampunan rahmat Allah bertujuan memberi peluang kita untuk kembali kepadanya dengan bertaubat dari segala dosa yang dilakukan. Dia juga melarang kita berputus asa dari rahmat. Apa dosa dan maksiat yang dilakukan, Allah sudah memberi ampunan. Ingatlah, selagi kita bernafas, berpeluang dan pilihan sentiasa berada dalam kita. Justru setelah berjalan kita berpuas dengan ampunan Allah sebagai hamba, kita memastikan beberapa perkara. Pertama, hargailah dengan Allah yang masih berani. Bersegeralah bertaubat dari segala dosa tanpa bertanggung. Meskipun ruang itu luas, tetapi tetap ada haknya. Gunalah kesempatan yang ada dengan sebaiknya. Imam At-Tirmidzi meriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah bersabda, "Inna Allah yaqbalu tawbatal 'abdi ma lam yughargir." Maksudnya, sesungguhnya Allah masih menerima taubat hamba selagi nyawa belum sampai di kedua. Beri segala syarat taubat, tinggalkan segala perbuatan dosa, menyesali kesilapan lalu, berazam untuk tidak mengulangi. Jika berkaitan dengan manusia, kembalikan hak mereka. Semua itu perlu dilakukan untuk mencari keampunan Allah. Ketiga, yakinilah rahmatan keampunan yang Allah janjikan. Jangan sesekali berputus asa dari rahmat Allah, kerana adalah pintu utama syaitan membisikkan kekecewaan yang mendorong manusia terus bergaul berhubungan dengan dosa tanpa bertaubat. Rasulullah pernah bersabda dan menjelaskan betapa Allah mengampunkan walaupun sebesar mana dosa hambaNya selagi dia tidak mensyirikkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dululah hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abu Dzar. Rasulullah bersabda, Inna Allah Azza wa Jalla yaqul ya 'abdi ma 'abadtani wa jabtani fa inni ghafir lak ala ma kana fik wa ya 'abdi illa qitani bi turabil ardi khati'atan ma lam tushrik laqituka bi turabiha maghfirah. Maksudnya, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai hambaku, selagi mana kamu mengharapkan diri baru dan mengharapkan rahmatku, maka sesungguhnya aku adalah maha pengampun untuk kamu atas apa yang kamu lakukan. Wahai hambaku, jika kamu mengingatku membawa sebuah
tidak dirahmati oleh Allah. Bagaimana hasrat kita dengan punya rahmat dan maghfirah Allah? Semoga kita menjadi dari kalangan hamba Allah yang mendapat dapat menghargai semua dunia, sementara dasar kita masih bernama ini. Yang antara kesimpulan yang dapat kita ambil dari khutbah pada hari ini, pertama, rahmat dan keampunan Allah amat luas untuk setiap hamba. Kedua, hargailah orang luas keampunan Allah dengan segala bertaubat yang segala dosa. Ketiga, luasnya keampunan Allah bukanlah luas sesuatu kita lagi dan aku bergulungan dengan dosa. Ingatlah, mati datang tidur tidak akan dosa. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zumar ayat 54. Wa anibu ila rabbikum waslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al-'adzab thumma la tunsarun. Dan kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dengan bertaubat serta berserah bulat-bulat padanya sebelum kamu diberikan azab. Kerana sesudah itu kamu tidak akan diberi pertolongan. Fadallahu yalakum bil Qur'an al-azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل منكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور